Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Saya mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih. Saya tak tahu macam mana nak membalas jasa seluruh rakyat Malaysia khasnya rakan-rakan guru. Dalam beberapa tahun kebelakangan ini, dunia pendidikan di Malaysia dilanda kebimbangan yang semakin membesar. Ramai guru kini merasa seperti tangan mereka telah diikat. Tindakan yang dahulu dianggap tegas dan mendidik kini mudah disalah tafsir sebagai kekerasan atau penderaan. Situasi ini semakin membimbangkan apabila pelbagai kes jenayah membabitkan pelajar dilaporkan daripada kes buli, rogol, penyalahgunaan dadah hinggalah pembunuhan. Semua ini menimbulkan persoalan besar di mana silapnya sistem pendidikan kita adakah kerana guru kini tidak lagi berani mendisiplinkan murid di sesetengah sekolah suasana ini sangat ketara guru kini takut untuk menegur dengan tegas apatah lagi menggunakan hukuman fizikal ada kisah yang tular tentang seorang guru yang hanya mampu melihat murid tahun 1 dipukul oleh dua murid tahun 3 tanpa berani meleraikan dengan tegas maka timbul persoalan adakah ini yang ibu bapa mahu adakah kita rela melihat anak-anak membesar tanpa rasa hormat terhadap guru dan disiplin Isu ini bukan sesuatu yang baru. Ia pernah menjadi tumpuan negara apabila seorang guru, Cikgu Azizan Manap atau lebih dikenali sebagai Cikgu Azizan, didakwa di Mahkamah Magistrate Seremban pada tahun 2017 kerana didakwa dengan sengaja menyebabkan kecederaan pada pipi kiri seorang murid lelaki berusia 11 tahun. Cikgu Azizan merupakan guru penolong kanan hal ehwal murid Sekolah Kebangsaan Taman Semara yang terkenal dengan ketegasan dalam mendidik. Namun pada 31 Oktober 2017, dia didakwa di bawah Seksyen 323 Kanun Kesesaan atas tuduhan mencederakan murid dengan sengaja yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum setahun atau denda maksimum RM2,000 atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Kes itu berpunca apabila dia menampar seorang murid lelaki tahun 5 di tapak perhimpunan sekolah di Sekolah Kebangsaan Taman Semerak Nilai sekitar jam 7 pagi pada 6 April 2017. Murid tersebut bukan murid biasa. Sebaliknya, dikatakan terlibat dalam pelbagai masalah disiplin iaitu itu menghidu gam ponting kelas membuli pelajar lain serta melakukan kesalahan berulang kali walaupun telah diberi amaran bagi cikgu Azizan tindakan tersebut bukan bertujuan menyakiti tetapi sebagai teguran terakhir untuk menyedarkan murid itu agar tidak terus hanyut namun akibat laporan daripada ibu bapa murid berkenaan dia akhirnya dihadapkan ke mahkamah cikgu Azizan dihadapkan ke mahkamah majistret Seremban dan diikat jamin sebanyak RM500 kes ini didengar oleh majistret Muhammad Zaki Abdul Rahman ketika iaitu ratusan guru dari seluruh negara hadir ke mahkamah untuk menunjukkan solidariti terhadap Cikgu Azizan. Mereka berdiri sebagai tanda sokongan kepada seorang pendidik yang disabitkan kesalahan hanya kerana mahu mendidik. Selepas beberapa kali sebutan kes, mahkamah akhirnya membuat keputusan bahawa Cikgu Azizan dilepaskan tanpa dibebaskan daripada pertuduhan. Dalam bahasa mudah, keputusan ini bermaksud pertuduhan ditarik balik oleh pendakwa raya tetapi kes boleh dibuka semula jika perlu. Timbalan pendakwa raya memalukan memaklumkan bahawa Jabatan Peguam Negara AGC telah mengarahkan supaya pertuduhan itu ditarik balik. Mahkamah juga memerintahkan agar wang jaminan sebanyak RM500 dikembalikan kepadanya. Allah saja saya mohon sebelum doa Allah profesion keguruan ni akan dimertabatkan semula. Insya-Allah saya tak ada tak ada nak berdendam apa-apa dan alhamdulillah kes ni selesai dan insya-Allah Mudah-mudahan lepas ni saya akan bekerja lebih. Bagus. Bagus. Insya-Allah. Terima kasih semua. Selepas keputusan itu, Cikgu Azizan menyatakan bahawa dia menerima keputusan mahkamah dengan redor dan telah memaafkan murid serta keluarganya. Dia menganggap semua murid sebagai anak sendiri termasuk murid yang pernah didisiplinkan itu. Walaupun begitu kes ini meninggalkan kesan yang mendalam terhadap guru-guru di seluruh negara. Sementara itu, yang dia pertua Persatuan Ibu Bapa dan Guru Sekolah Kebangsaan Taman Semerak, Mat Fakarudin Abdul Rahman meminta orang ramai tidak menghakimi murid terbabit dan keluarganya. Bapa murid berkenaan berkenaan membuat laporan polis kerana diminta oleh pihak hospital selepas anaknya dibawa mendapatkan rawatan selepas kejadian dia sebenarnya hanya mengikut prosedur sehingga kes dibawa ke mahkamah bukan bapa murid itu yang menyaman cikgu Azizan di mahkamah beliau berkata murid berkenaan dan keluarganya sewajarnya diberi peluang untuk meneruskan hidup dengan tenang selepas ini Sejak kes itu, ramai guru mula berasa bimbang untuk menegur pelajar. Ramai yang mengakui mereka kini memilih untuk buat tak tahu terhadap salah laku pelajar kerana khawatir tindakan mereka akan direkod, disebar di media sosial atau lebih teruk dilapor kepada polis. Fenomena ini membawa kepada apa yang sering disebut sebagai guru jadi penonton. Dalam banyak situasi, guru hanya mampu melihat pergaduhan, buli atau salah laku tanpa bertindak secara tegas. Bayangkan seorang murid tahun satu ditendang dan ditumbuk oleh dua orang murid tahun 3 di kantin. Guru yang lalu dan melihat kejadian tersebut tidak berani menghentikan atau memarahi si pelaku. Mengapa? Inilah dilema yang sedang dihadapi oleh ramai pendidik hari ini. Mereka mahu mendidik dengan tegas tetapi undang-undang dan persepsi masyarakat membuatkan mereka serba salah. Dasar larangan merotan di sekolah berpunca daripada Akta Pendidikan 1996 serta peraturan-peraturan pelajaran iaitu Disiplin Sekolah 1959 yang menyatakan bahawa hanya guru besar atau guru yang diberi kuasa secara bertulis boleh merotan murid lelaki dan hanya bagi kesalahan berat. Namun pada tahun-tahun kebelakangan ini, dasar itu diperketat melalui beberapa pekeliling baharu Kementerian Pendidikan yang secara jelas melarang semua bentuk hukuman fizikal termasuk tampar, tarik telinga atau hukuman yang dianggap menjatuhkan maruah murid. Tujuannya memang baik untuk melindungi pelajar daripada penderaan fizikal dan memastikan persekitaran pembelajaran yang positif. Namun dalam pelaksanaannya, larangan ini sering disalah tafsir oleh segelintir pihak. Ada ibu bapa yang menganggap sebarang teguran keras sebagai penderaan. Ada pula murid yang semakin berani melawan guru dengan alasan guru tidak boleh marah atau menyentuh mereka. Akibatnya, budaya hormat terhadap guru semakin pudar. Ibu bapa pula megah menyokong perbuatan anak apabila ditegur oleh guru. Apabila guru tidak lagi berani bertindak, kesannya mula jelas kelihatan. Kini banyak laporan tentang kes buli, rogol, kes dada dan pembunuhan yang dilakukan oleh pelajar sendiri semakin meningkat. Ada murid sekolah menengah yang berani menendang guru. Ada yang merakam video mempersendakan guru di dalam kelas. Semuanya berpunca daripada hilangnya sempadan antara ketegasan dan kelembutan dalam pendidikan. Anak-anak tidak lagi takut kepada guru, tidak lagi menghormati peraturan sekolah dan mula merasakan mereka bebas melakukan apa sahaja tanpa akibat. Kisah Cikgu Azizan dan realiti pendidikan hari ini memberi isyarat bahawa pendidikan tanpa disiplin hanyalah angan-angan guru memerlukan kuasa untuk mendidik bukan untuk mendera tetapi untuk membentuk akhlak dan tanggungjawab. Sudah tiba masanya kita menilai semula apakah sistem pendidikan kita sedang melindungi anak-anak atau sebenarnya sedang melemahkan mereka. Jika guru terus takut untuk menegur generasi akan datang mungkin tidak lagi kenal apa itu hormat, disiplin dan tanggungjawab. Sekian